Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kita sambung tadabbur kita daripada surah Al-Furqan, yaitu ayat-ayat yang berkait dengan ibadur Rahman, hamba-hamba Allah, Tuhan yang Maha Rahman, ataupun ditafsirkan juga oleh ibadur Rahman, yaitu hamba-hamba yang diridai oleh Tuhan yang Maha Rahman. Kita sampai kepada ayat 71. Dalam muka surat 365 Mushaf. Ayat 71 adalah sambungan daripada ayat 70 yang membentangkan sifat yang ke-6, yang ke-8. Sifat yang ke-8 ibadur Rahman, yaitu orang-orang yang bertaubat kepada Allah. Ulaika illa man taba wa amana wa amila salihah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Illa man taba wa amana wa amila salihah. Kecuali orang-orang yang bertaubat kepada Allah dan mereka beriman, wa amila salihah, serta beramal salih, faulaika yubaddilullahu sayyi'atihim, maka mereka itu Allah akan menggantikan sayyi'atihim, pada tempat kejahatan-kejahatan mereka, hasanatin, dengan kebaikan-kebaikan. Wa kana Allahu ghafurur rahima, dan adalah Allah ghafuran maha pengampun, yaitu bagi hamba-hambanya yang mohon ampun. Rahiman, lagi maha mengasihani, yaitu kepada hamba-hambanya yang beriman. Itu ayat yang kita baca minggu lepas, kita berhenti di situ. Kemudian Allah Ta'ala sambung, wa man taba, dan sesiapa yang bertaubat, yakni daripada maksiat. Wa man taba, yang bertaubat daripada maksiat. Wa amila salihan, serta beramal salih. Kata Syekh Muhammad Ali As-Sabuni, yaitu aslaha siratahu, setelah dia meninggalkan maksiat, dia memperbaiki perjalanan hidupnya yang baru. Jadi kalau dulu dia bergelumang dengan dosa, lalu dia bertaubat kepada Allah. Kalau dulu dia kafir, kemudian dia bertaubat kepada Allah. Wa amila salihan, dia beramal salih, yakni dia memperbaiki kehidupan dia dengan menjadi orang yang salih. Fa innahu yatubu ila Allah, maka sesungguhnya dengan itu dia bertaubat kepada Allah. Mataban, dengan sebenar-benar taubat. Jadi taubat yang sungguh-sungguh ini, dia bukan saja meninggalkan maksiat, tetapi dia mengubah kehidupan menjadi orang yang taat.
Itu makna man taba, dan siapa yang bertaubat kepada Allah wa amila salihan, dan dia beramal saleh. Jadi dia kena mengubah kehidupan. Kawan pun dia kena ubah. Dan tempat yang dia biasa bertandang pun dia kena ubah. Kalau dulu dia berkawan dengan orang fasik, setelah dia bertaubat, dia kena berkawan dengan orang yang baik-baik. Kalau dulu dia suka melepak di tempat-tempat bersama-sama dengan tempat-tempat yang dimurkai oleh Allah, maka selepas dia bertaubat kepada Allah, dia kena selalu ke masjid, ke tempat ibadat, ke majlis ilmu dan sebagainya. Jadi sebab itu, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, bila kita teringat satu hadis Nabi menceritakan seorang lelaki yang telah membunuh 100 orang, 99 orang. Kemudian Allah Ta'ala memberi taufik kepada dia untuk bertaubat. Allah Ta'ala beri kesedaran dalam hati dia untuk bertaubat. Dia bertemu dengan seorang abid, seorang ahli ibadat. Abid ini walaupun rajin ibadat tapi jahil. Bila dia ditanya oleh lelaki ini, lalu dia memberi jawapan dengan perasaan. Kamu orang jahat, dah bunuh 99 orang. Dan orang semacam kamu ini tak akan diampun oleh Allah. Lalu dia marah, dia bunuh pula abid ini. Jadi cukup 100, cukup kota. Jadi sebab itu Nabi SAW pesan kepada kita, fa inna syifa la'i as-su'al. Ubat bagi orang yang tak tahu ialah bertanya. Jadi sebab itu orang yang tidak tahu, dia tidak boleh memberi fatwa. Dan Nabi sebut ini apabila berlaku satu kes di kalangan beberapa orang sahabat. Mereka dalam satu perjalanan, kemudian salah seorang daripada mereka terjatuh, luka di kepala, masuk waktu sembahyang. Dia tanya kawan-kawan yang lain, boleh tak kalau dia nak tayamum? Lalu kawan-kawan dia lain kata tak boleh, air ada tak boleh tayamum. Jadi mengaji tak apa habis. Bahasanya tayamum ni semata-mata tak ada air. Rupanya di sana ada tayamum sebab sakit. Walaupun tak ada air ada, tapi kalau sakit dia hukum macam tak ada air. Tak boleh guna air macam tak ada air. Tapi mereka bagi fatwa kepada kawan mereka, kamu kena ambil wuduk juga. Sehingga bawa kepada kematian, bawa pada maut, mati saudara dia. Bila dilapor kepada Nabi SAW, Nabi kata, kenapa kamu memberi jawapan? Padahal kamu sendiri pun berada dalam keadaan al-ain. Al-ain ni makna orang yang tertanya-tanya. Jawapan sebenarnya apa, tak pasti. Tapi kamu beri jawapan, tengok apa dah jadi. Kawan kamu dah mati. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian. Orang hari ini dia suka bagi jawapan, lalu mengelirukan masyarakat. Jadi sebab itu ada orang dia pandai dalam tafsir tapi tak pandai dalam fiqh. Jadi dia jawab dalam tafsir saja. Ada yang pandai dalam fiqh tapi tak pandai dalam hadis. Maka dia jawab fiqh sajalah. Ada yang pandai hadis tak pandai fiqh. Mana jawab hadis saja. Jangan orang panggil apa? Jangan masuk dalam daerah yang mana kita itu tidak pasti. Jadi kita akan mengelirukan masyarakat. Imam Malik rahimahullah ditanya 40 soalan, dia jawab 8 saja. 32 lagi itu la adri, saya tidak tahu. Orang hari ini tanya 40, jawab 50. Banyak, jawab banyak daripada tanya. Lailah tuan-tuan sekalian. Tapi jangan tuan-tuan tuju pula. Kadang-kadang bila sebut begini ni, itu nasihat sama-sama kita. Sebenarnya ustaz kita ni, tuan-tuan tanya dia, soalan yang sampai itu banyak. Tapi dia jawab lah. Dia jawab tuan-tuan sekalian. Tapi yang dia tak jawab tu banyak. Cuma dia tak abang kat tuan-tuan lah. Daripada soalan bertulis itu 40 sampai dekat dia jawab 10 saja. Tapi tuan-tuan soalan macam dia jawab tu banyak. Jadi sebenarnya kita tak tujukan pada siapa-siapa. Jadi tuju pada kita sendirilah tuan-tuan sekalian. Dalam masalah agama ini tak boleh kita pandai-pandai. Jadi
Abid tadi dia ahli ibadat. Dia tidak alim, dia jawab. Akhirnya dia mati, dibunuh. Cukuplah 100 kawan ni bunuh. Kemudian dia berjalan lagi, bertemu pula dengan seorang alim. Ini baru jumpa orang alim. Dan cerita ini diceritakan oleh Nabi SAW sendiri. Orang alim ni pun kata dekat dia, pintu taubat itu terbuka luas. Bertaubatlah kamu kepada Allah. Begitulah lebih kurangnya, tuan-tuan sekalian. Dan alim ini dia bagi pula nasihat. Dia kata kalau kamu nak bertaubat kepada Allah Ta'ala, kamu tak boleh duduk di sini. Kamu tak boleh duduk dalam negeri kamu ini. Kan negeri kamu ini negeri orang jahat. Ya, negeri dia panggil, negeri kamu akan berjumpa dengan kawan-kawan kamu, banyak maksiat di sini. Dan kamu kena pindah satu daerah lagi, satu negeri, kamu duduk di sana. Di sana duduk dengan orang baik-baik. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian. Bila kita nak bertaubat ini, kita kena ubah suasana hidup kita. Kena ubah rumah tangga kita, kena ubah. Kemudian kena ubah, dia panggil, bukanlah ubah balik cat baru dah. Itu tak ada makna yang tu. Mana pakat suami isteri. Dan kita kena dah mula dah sembahyang berjamaah sama-sama. Kita pergi masjid bersama-sama, pakat dengan anak-anak dan sebagainya, insya-Allah boleh istiqamah. Tapi kalau tidak ubah, bertaubat kepada Allah tapi masih lagi dengan kehidupan yang lama, maka tak mustahil dia akan kembali kepada maksiat. Sebab itu tuan-tuan sekalian, kita perhati zaman hari ini, orang yang dia terlibat dengan dadah bila masuk pusat pemulihan, dia payah berjaya sebab dia duduk dengan kawan-kawan dia juga. Dia duduk dengan kawan dia, kadang-kadang bukan kita nak petikai semualah. Kadang-kadang dia mengaji ilmu baru pula dengan kawan baru. Mula masuk tu satu je kesalahan dadah. Bila duduk kawan-kawan ni, dia berkongsi pengalaman dengan kepakaran yang baru dalam penjara lah, bukan pusat pemulihan. Silap, minta maaf lah. Mana dalam penjara. Bila dia di penjara dengan suatu sebab dan sebagainya, dia keluar itu, kita tengok kadang-kadang dia lagi lebih teruk daripada asal. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kaedah tarbiyah ini dia mesti mengubah suasana. Kita sendiri pun ubah suasana. Sebab itu kadang-kadang tuan-tuan sekalian, walaupun ada orang mempertikaikan kenapa perlu ubah pakaian, ialah dari segi zahir itu macam tak ada kesan sangat pakaian tu. Tapi kadang-kadang ada kesan juga. Kalau dulu sebelum dia bertaubat, dia pakai selok pendek, contohlah kita kata, tak pakai ketiak. Tapi bila dia bertaubat, dia ubah pakaian, itu juga boleh menghasilkan istiqamah dan juga boleh menghasilkan peringatan untuk dia. Bila dia dah bertaubat kepada Allah, dia pakai ketiak, dia pakai jubah. Tuan-tuan sekalian, walaupun tidaklah menjadi satu syarat bagi orang yang bertaubat. Bila bertaubat saja kena pakai ketiak, kena pakai songkok, kena pakai jubah dan sebagainya, kena pakai serban. Tak ada ulama sebut begitu. Tapi itu juga memberi kesan. Yang beri kesan, dia panggil dari segi, orang panggil kesan pada jiwa kita sendiri. Kemudian walladzina la yashhaduna zura, dan di antara itu yang keberapa taubat. Sifat ada 11 semua, sifat ibadur rahman itu yang ke-8. Kemudian yang ke-9, walladzina la yashhaduna zur, dan orang-orang yang tidak, dan walladzina, dan di antara sifat ibadur rahman ialah orang-orang yang tidak yashhaduna, yang tidak yahduruna, tidak menghadiri az-zura, tempat-tempat berlaku perkara yang dilarang oleh Allah. Ini satu tafsiran. Ada dua tafsiran dalam di kalangan mufassir. Yashhaduna zur, satu tafsiran yashhaduna dengan makna yahduruna, orang-orang yang tidak menghadiri tempat-tempat yang dilarang oleh syarak ataupun az-zur al-batil. Tidak, orang-orang yang tidak menghadiri tempat-tempat yang batil, tempat-tempat maksiat. Itu satu tafsiran.
Wa idza marru bil lagwi marru kirama. Dan apabila mereka bertembung dengan sesuatu yang sia-sia, mereka melaluinya dengan cara yang mulia, yakni mengelakkan diri daripada berada dalam majlis itu. Mana apabila mereka tersompak dengan tempat, dengan majlis yang dilarang oleh syarak, mereka cepat-cepat akan melarikan diri. Karena kiraman, karena menjaga kemuliaan diri. Karena apabila berada dalam tempat-tempat maksiat, itu bermakna kita menghina diri pada pandangan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu para alim ulama kita ada yang menyebutkan, apabila Allah melihat ke bumi dan dia memerhati tempat-tempat yang dia redha, pastikan dia tidak kehilangan kamu dari tempat-tempat itu. Contohnya bila Allah Ta'ala parti masjid, parti tempat-tempat ilmu, biarlah kita tu ada sana. Dan apabila Allah Ta'ala merhati atas muka dunia ni tempat-tempat yang dia murka, tempat-tempat maksiat, pastikan Allah tidak nampak kamu di situ. Itu dia marru kiraman. Kerana kemuliaan di sisi Allah ini adalah taat, dan kehinaan di sisi Allah Ta'ala ini apabila orang itu menerhaka kepada Allah. Itu satu tafsiran. Satu tafsiran lagi, walladzina la yashhaduna zur, orang-orang yang tidak bersaksi dengan kesaksian yang palsu. Ini tafsiran ini lebih jelas sebenarnya. Cuma yang kita baca ni, yang pertama tadi ni terjemahan dalam tafsir Pimpinan Ar-Rahman. Dia tafsirkan orang-orang yang tidak menghadiri az-zur, tempat-tempat yang dilarang oleh syarak, bukan dilarang. Tapi dalam tafsir yang lain, termasuk dalam Safatul Tafasir, Syekh Mu'ali As-Sabuni, dia mentafsirkan syahadah, orang-orang yang tidak memberi kesaksian yang palsu. Ini lebih dipilih oleh ulama kerana dia ada hadis Nabi sebut. Dalam satu hadis Nabi sebut syahadatuz zur, al-kabair arba'. Di antara dosa-dosa yang paling besar itu ada 4, kata Nabi. Akbarul kabair arba'un. Dosa-dosa yang paling besar ada 4. Yang pertama, al-isyraku billah, syirik kepada Allah, mensyirikkan Allah, menyekutukan Allah. Yang kedua, uququl walidain, menderhakai dua ibu bapa. Yang ketiga, qatlun nafs, membunuh. Dan yang keempat, Nabi sebut syahadatu az-zur, bersaksi palsu, menjadi saksi palsu. Saksi palsu ni apa makna dia? Saksi palsu dalam tafsir ini, tafsir Syekh Mu'ali As-Sabuni, dia kata iaitu syahadatu zur, syahadah allati fiha tadyi'un li huquqin nas, menjadi saksi dengan penyaksian di mana terkandung dalam penyaksian itu kebinasaan bagi hak orang lain. Sebagai contohnya, bila dia penduduk lama dalam kampung tu, satu bidang tanah menjadi rebutan di antara dua orang. Satu penduduk seorang yang dia duduk atas tanah tu, dan seorang lagi tuntut tanah tu. Dia kata ni tanah ayah saya. Dia duduk ni ayah sewa dulu, ayah dia sewa dulu. Yang kawan ni pula dia kata tak, saya beli. Mana surat beli? Tak ada surat beli, saya bayar. Ayah kamu dah mati dah. Jadi berlaku pertikaian di situ. Kawan ni kata dah tanah tu jadi tanah dia dah, dia beli. Waris pula kata tak, ayah kami tak pernah habaq pun kata dia jual. Surat keterangan pun kamu tak boleh bagi. Maka masuklah ke mahkamah. Bila masuk mahkamah, hakim dia nak putuskan, dia kena ada saksi. Maka dipanggillah beberapa orang dalam kampung tersebut.
Salah seorang ni dia tahu apa yang betul. Tapi oleh kerana ada pihak yang jumpa dia, kamu boleh jadi saksi untuk saya. Dia kata boleh, tapi nak bagi berapa? Nak bagi berapa? Dia tanya. Tak apalah kamu nak berapa? Harga tanah 40,000. Takat 1,200 tu, dia kata 2,000 boleh? Boleh. Jadi dia pun hadir menjadi saksi. Lalu dia memberi kesaksian palsu. Dia tahu bahawa tanah ni kawan tu dah beli. Contohlah kita kata, kawan tu dah beli. Tapi oleh sebab yang bayar tu, waris bayar dekat dia, dia hadir di mahkamah. Qadi atau hakim tanya dia, macam mana? Kamu orang lama, kamu tahu apa yang berlaku macam mana? Lalu dia kata, saya bersaksi bahawasanya memang dia beli. Padahal tak beli pun. Ini syahadatuz zur. Mana dengan penyaksian dia itu, yang kawan tu pula tak boleh nak bawa saksi dah. Hak lain-lain, hak tua-tua dah meninggal, tinggal dia seorang saja. Saksi tak boleh nak bawa. Surat keterangan pun tidak ada. Maka pada ketika itu, hakim terpaksa memutuskan berdasarkan kepada saksi itu yang ada itu. Maka tuan-tuan sekalian, hilang hak orang lain dengan sebab kesaksian yang palsu itu. Sebab itu Nabi sendiri pun dia memperingatkan, barangkali kata Nabi SAW, di kalangan kamu ini ada yang pandai berkata-kata, sehingga akan aku memutuskan keputusan bagi pihak dia, padahal dia tahu bahasanya apa yang dia ambil itu adalah hak saudara dia. Kerana dia pandai berkata-kata, dia boleh orang panggil apa, hujah dia kuat di hadapan qadi. Nabi sandarkan diri dia sendiri. Sebab dia panggil, ini tawaduk Rasulullah lah. Sebab tu Rasulullah kita tahu tentang Muslim. Tapi Rasulullah nak mengajar qadi, hakim. Kadang-kadang hakim-hakim ni ada kemungkinan dia memutuskan itu silap. Tapi dia tidak ada dosa apa-apa. Kerana dia sendiri pun manusia, bergantung kepada saksi-saksi. Tapi Nabi beri peringatan tu kepada orang yang hakim putuskan untuk dia. Nabi kata, beringatlah. Kalaulah dia tahu bahasanya, walaupun aku putuskan kemenangan bagi pihak dia, tapi dia tahu bahasanya apa yang dia ambil itu bukan hak dia, dia kena ingat bahasanya dia seperti menelan bara api neraka. Dia kena ingat bahasanya apa yang dia makan daripada hak itu adalah seperti menelan bara api neraka. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, ini tafsiran yang pertama, iaitu syahadatu az-zur. Walladzina idza dzukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru 'alaiha summan wa umyana. Jadi kesimpulan tadi ni tuan-tuan sekalian, kita ni kena jaga dua benda dalam hidup. Tak boleh terlibat dengan tempat maksiat. Yang keduanya, tidak boleh memberi kesaksian yang palsu. Walladzina idza dzukiru bi ayati rabbihim, dan juga mereka yang apabila diberi peringatan, dzukiru, tazkirah, diberi peringatan dengan ayat-ayat Tuhan mereka, ayat-ayat Allah, lam yakhiru 'alaiha summa wa umyana, tidaklah mereka tunduk mendengarnya secara orang-orang yang pekak dan buta. Ada orang tuan-tuan sekalian, bila dia dengar orang baca ayat Allah Ta'ala, dia tak lawan. Dia tak lawan, dia jenis tak lawan. Dia tunduk. Kadang-kadang buat pejam, tak pejam. Orang tu ingat kata dia terima kot. Rupanya tak. Maknanya dia orang panggil apa? Dia tunduk tu dalam keadaan pekak. Allah Ta'ala sebut summan wa umyana. Dia tunduk mendengarnya, tapi dalam keadaan summan wa umyana, dalam keadaan pekak dan juga buta. Buta sini buta mata hati. Mana pekak di sini, pekak daripada mendengar, walaupun telinga tak tuli, tapi dia macam tak dengar. Macam orang Melayu kata, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Dia tak singgah di hati, tak singgah di akal. Jadi tuan-tuan sekalian, itu tafsiran dalam tafsir Pimpinan Ar-Rahman. Dalam
Safatul Tafasir Syekh Muhammad Ali As-Sabuni, dia kata lam yakhiru 'alaiha summan, silap kan, summan wa umyanan, kata dia ai lam yu'ridu anha. Orang-orang ibadur rahman ini apabila diberi peringatan dengan ayat-ayat Allah, dia tak berpaling daripada ayat-ayat itu. Itu makna lam yakhiru 'alaiha. Nah, dia tidak berpaling daripada ayat itu, bal sami'uha, bahkan dia mendengarnya, bi adanin wa'iyatin, dengan telinga, mendengar dengan telinga yang memberi perhatian, telinga yang sedar, wa qulubin wajilah, dan juga dengan hati yang takut, yang gemetar. Itu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahmatullahi Allah Taala sekalian, sifat ibadur rahman, insya-Allah kita pun mudah-mudahan adalah sifat ni, iaitu orang yang apabila diberi peringatan dengan ayat-ayat Allah, nescaya kita sudi mendengar, dan kita tadah telinga kita, dan juga kita buka hati kita. Jadi sebab itu dalam surah Qaf, inna fi dzalika la'ibratun liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa syahid. Sesungguhnya pada demikian itu, kata Allah. Mana pada kisah-kisah yang disebut sebelum ayat ini dalam surah Qaf, terdapat benar-benar terdapat peringatan, terdapat ibrah, pengajaran, liman kana lahu qalbun, bagi orang yang memiliki hati. Ayat Quran ni kalau nak berbekas, yang mana kita kena buka hati. Au alqa sam'a, ataupun dia menadah telinga, wa huwa syahidun, dalam keadaan dia hadir bersama dengan ayat itu. Bukan dia tadah telinga, hati duduk tempat lain. Wa huwa syahidun ay hadirul qalb. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Quran ini, kalau kita kena buka hati kita, dan juga kena sudi mendengar. Dan itulah yang menjadi sifat ibadur rahman. Walladzina yaquluna rabbana, dan orang-orang yang berdoa, yang sentiasa berdoa, yang bertawajuh kepada Allah dengan berdoa, wa rabbana, wahai Tuhan kami, hablana, berikanlah. Hablana macam tuan-tuan sebut hibah itulah hablana. Dan Allah Ta'ala ni ada satu nama Al-Wahhab. Ada Al-Wahhab, mana kurniakanlah, hadiahkanlah untuk kami, berilah kurnia kepada kami, min azwajina, daripada isteri-isteri kami, wa dzurriyyatina, dan juga zuriat keturunan kami, qurrata a'yun, perkara yang menyukakan hati kami melihatnya. Dalam tafsir Safatul Tafasir, dia kata iaitu isteri dan zuriat-zuriat yang soleh, yang berpegang teguh dengan agama. Itu maksud dia. Kurniakanlah daripada pasangan kami dan juga zuriat kami qurrat a'yun, cucu cicit, yang mana sejuk hati kami. Qurrat a'yun, maknanya apa ni, diterjemah di sini menyukakan hati melihatnya. Jadi tuan-tuan sekalian, dalam bahasa Arab, pandangan mata disebut basar, dan pandangan hati disebut basiratun, pandangan hati. Qurrat a'yun, ulama mentafsirkan bukan mata yang sejuk, tapi hati sejuk hati. Termasuk dalam kubur nanti, kita nampak ke anak-anak kita dalam kubur? Nampak. Bila kita duduk dalam kubur nanti, anak-anak buat apa, cucu buat apa, dia nampak. Tentu rasa nampak. Kalau tak nampak pun tahu, dia tahu. Terutama sekali kalau anak-anak ni dia buat amal soleh. Sebagaimana satu hadis Nabi SAW menceritakan, seorang lelaki, dia sedang berada di alam sana, lalu datang satu nikmat yang baru kepada dia, dan dia tanya, daripada mana mai ni? Lalu dikata kepada dia, daripada istighfar anakmu di dunia.
daripada istighfar anakmu di dunia. Anta wa maluka li abik. Satu hadis Nabi menyatakan, kamu dan juga harta kamu dan harta kamu adalah milik ayah kamu. Sebab para ulama mengistimbat daripada hadis ini, ada yang mengistimbatkan kita kalau buat baik, kukuk mana pun akan sampai pada ayah kita, walaupun kita tak niat. Karena bila ayah kita, mak kita, bila kita buat baik, kita ni daripada dia. Nabi kata kita dan harta kita milik ayah kita. Sebagai ulama mengkiaskan ayah tu pun mak pun masuk juga. Ya, jadi bila kita buat baik ni macam sama macam dia buat baik, sebab kita mai daripada dia. Habis kalau ustaz, kalau jahat macam mana pula? Kesian kat depa. Tuan-tuan sekalian, undang-undang Allah Taala ini baik dengan jahat tak sama. Tuan-tuan tengok dari segi mana tak semestinya sama. Kalau buat baik 10 kali ganda, 700 kali ganda, 1,000,000 kali ganda. Tapi kalau buat jahat, satu, Allah Ta'ala bagi satu saja. Itu maknanya tak sama. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Yang seorang yang berdosa, dia tidak akan menanggung dosa orang lain. Itu rahmat Allah. Kalau dosa ada, anak tak sembahyang, insya-Allah tak sampai ke ayah. Yang kata sampai itu, dia kena buktikan kata sampai. Jadi kadang-kadang ustaz kita ni pun dia duduk tengah, orang kata apa, marah sangat tak sembahyang. Kamu tak sembahyang tu, mak ayah kamu akan diseksa dalam kubur tak sembahyang. Itu dia kena bawa dalil baru. Dia kena bawa dalil yang khusus. Kerana ada ayat menyatakan bahawa seorang itu dia tak menanggung dosa orang lain. Tapi pahala banyak ayat yang kata sampai. Sembahyang jenazah, kalau tidak, tak payah sembahyang jenazah lah kalau tak sampai. Kemudian haji dan sebagainya, memang ada hadis yang sampai. Dan dikiaskan oleh ulama mutakhir mazhab Syafi'i yang lain-lain, walaupun tak sebut di nas, dikiaskan baca Quran, tahlil dan sebagainya, dikiaskan kepada amal-amal soleh yang sampai tersebut. Tapi dosa, tuan-tuan sekalian, ada nas yang khusus menyebutkan seseorang dia tidak menanggung dosa yang dibuat oleh orang lain, kecuali kalau dia ajak. Contoh sebelum mati, si ayah ni dia ajak, wahai anak kesayanganku, ayah nak pesan sungguh-sungguh ni, kamu jangan duduk sembahyang lah sampai bila-bila. Yang tu pahala dosa sebab dia ajak dakwah, tapi tak ada lah anak tuan-tuan sekalian yang ajak begitu. Sebab itu tuan-tuan sekalian, mungkin timbul satu persoalan, macam mana pula Nabi sebut innal mayyita la yu'azzabu buka ahli, atau kama qala Nabi sallallahu. Satu mayat itu akan diazab dengan tangisan ahli keluarga dia. Sebab itu Sayyidatina Aisyah dia tak terima hadis ni. Mana dia petikai hadis ni, bukan dia tolak Rasulullah, tidak. Mana dia mungkin dia tak pernah dengar hadis tu. Dan hadis tu agak bercanggah dengan ayat tadi. Macam mana keluarga teriak tiba-tiba mayat yang kena siksa, bukan mayat yang teriak. Sebab tu para ulama yang menerima hadis ini mentafsirkan, jika sekiranya dia yang mengajar anak-anak dia, cucu dia, kalau ayah meninggal nanti jangan tinggal adat keluarga kita, iaitu meratapi mayat. Itu maksud dia. Sebab ada orang jahiliah dulu yang dia pesan begitu, dia ajak tradisi-tradisi itu maknanya. Tapi kalau dia tidak ajar, tidak, orang panggil mayat, dia panggil keluarga menangis meratap pun tak akan sampai kepada si mati. Bukan dia yang buat salah, bukan dia yang dibuat salah. Tapi kalau dia yang mengajar, tuan-tuan sekalian, untuk kekalkan tradisi yang salah itu, maka dia akan diazab oleh Allah, disiksa atau sampailah tempias-tempasan itu, kerana benda itu datang daripada dia. Jadi tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Taala sekalian, itu kita baru sampai yang ke-9. Yang ke-10 tinggal satu lagi, insya-Allah. Mudah kita banyaklah, ada seminggu lagi. Ada 2 ayat lagi. Seminggu lagi, insya-Allah kita sambunglah. Kita nak geluk-geluk pun tak boleh. Ada 3 ayat lagi tu nampak sikit, tapi dari segi huraian tu tuan-tuan sekalian, maknanya tak boleh inilah terbesar-besar.
Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.